Ya. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hmm. Hmm. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Alhamdulillah kita memanjatkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. diberi peluang dan ruang serta taufik untuk kita sambung kembali pengajian kita daripada kitab Talbis Iblis. Hmm. Uh, kita sambung dalam bab Qala al muallif rahimahullahu taala talbis iblis atas kaum sufi ketika mereka datang dari perjalanan jauh nah ketika balik daripada safar ada beberapa amalan-amalan yang mereka lakukan yang uh, kalau tengok mereka berpandukan mereka bawa dalil ataupun hujah-hujah mereka tetapi ditentang ataupun dirak balik oleh Imam Ibn Jauzi ni nak dalam uh, permasalahan-permasalahan yang disebut antaranya dikata penulis rahimahullah taala berkata Imam Ibn Jauzi di antara faham yang dianu sufi ialah ketika musafir datang dari suatu tempat dan masuk ke dalam riba riba ni tempat uh, tinggallah nak kalau di Yaman tu kalau tempat kita ni lebih kau macam pondok lah Madrasah Arab Sedang di sana terdapat sejumlah jamaah Maka tidak boleh mengucap salam kepada mereka Sebelum masuk ke tempat wudhu Dan berwudhu Ni fahaman mereka gitu Tak boleh lagi Tak uh, Beri salam ataupun uh, Mengucapkan salam kepada jemaah semua Sehinggalah ambil semayang dulu Seusai berwudu dia masuk lalu melaksanakan solat dua rakaat. Setelah itu barulah dia boleh mengucapkan salam kepada syekh lalu mengucap salam kepada para jemaah. Ini satu kepercayaan dan juga amalan-amalan yang mereka buat. Tak, nah, Imam bin Jauzi kata ini salah. Ini tak ada panduan dia. Hmm. Ini merupakan bid'ah yang dibuat-buat kalangan sufi belakangan. Sufi dulu tak ada dia kata. Sufi akhir-akhir ni bijak dalam bab benda ni. Dia kata tak. Yang tentu saja menyalahi syariah Allah Azza wa Jal. Sebab fukaha Islam sepakat bahawa sesiapa yang menemui suatu kaum, dia dianjurkan untuk mengucapkan salam kepada mereka, baik di dalam keadaan suci atau tidak suci. Tak, tak menjadi syarat bagi salam ataupun jawab salam ni. Kena ambil air semayang dulu. Kena semayang dua raka'ak dulu. Tidak. Tak, tapi dia reka buat dia. Mari dari jauh. Tak boleh lagi. Tak, tak boleh beri salam. Kecuali ambil semayang dulu. Semayang sunat dua raka'ak. Barulah jawab salam. Ataupun beri salam. Jadi pandangan Imam Yuzawzi kata benda ni bid'ah. Satu bid'ah. Nah. <tuh> kecuali jika mereka mengambil ajaran ini dari kebiasaan anak-anak kecil. <tuh> dah tahulah. Okey zaman dia ni budak-budak lagu tu. No. Tapi dia buat alasan lagu tu lah. mana manakala ada anak kecil ditanya mengapa kamu tidak mengucap salam kepada kami. Dia menjawab aku belum membasuh muka iaitu berwuduk lagi. <laughs> Jadi mungkin dia ambil mazhab ni kot. Imam dia Jawzi kata. Atau mungkin anak-anak tersebut mengetahui perihal kebiasaan demikian dari para ahli bid'ah. Ataupun budak-budak ni Muqallid Tak? Yang kita klik ke set-set supi ni Tak boleh beri salam lagi Kecuali kena ambil semayang dulu mm. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu Bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda Li yusallim as-sariru alal kabir Ini adab dalam memberi salam Wal maru alal qa'id Wal qalilu alal kathir nah. Antara adab dalam beri salam ni Nabi ajak Hendaklah yang kecil mengucap salam kepada yang besar Hak muda ataupun yang umur masih muda Beri salam kepada orang umur yang lebih tua Itu adab dia ha. Dan yang melintas mengucapkan salam kepada yang duduk Orang Umari beri salam kepada orang yang duduk ha. Kita diajar di sekolah-sekolah dulu -sekolah Anak murid beri salam ke cikgu Cikgu Umari yang ha. di Kelantan Zaman kita belajar Ustaz-ustaz uh, dia tukar sikit Haa Cikgu lah patut. Dah cikgu baru lagi. Kan budak duduk akelah. Kan. Satu. Bercanggahnya. Kedua bercanggahnya. Wal qalilu alal kathir. Nabi kata. Sedikit mengucapkan salam kepada yang banyak. Kita seorang mari. Cikgu seorang mari. Ya. Lah kelah murid ramah. Siapa yang patut beri salam? Cikgu patut beri salam. Tak. Ha, sebab. Pertama. Murid ramah. Lepas tu murid yang duduk. Cikgu yang mari. Wah, ha, cuma satu hujah lah kita boleh kata. Cikgu orang tua. Anak murid yang budak. Ha, ha. Tapi yang lebih afdal kita kata, cikgu lah waktu beri salam. Dia masuk ke lahkan. Mari tepat. Assalamualaikum. Oh. Ha. Sampai lah ni, gitu lagi. Oh. sekarang sekolah ke mana? Ha? Oh. Ha. Upin-ipin pun gitu ha. Tapi itu adab dia beri salam. Orang yang berjalan, beri salam kepada orang yang duduk. Tak. Ha. Ada sambungan hadis ni lagi Orang yang berkenderaan ha, Beri salam kepada orang yang Yang apa ni Yang berjalan ni hmm. Dan kita sahih mereka Iaitu sahihain hmm. Mereka juga memiliki berbagai bid'ah lain berkenaan dengan perjalanan dan hal-hal yang terkait dengannya. Ada dua tiga lagi benda yang disebut dalam kitab teks asal dia. Cuma kita tak ada wujud molek. Antaranya dia gendang. Orang jauh orang orang siapa ni musafir dia gendang. Dia apa ni uh, dia uh, nyanyilah qasidah lah. Uh, dia qasidah. Ada hujah dia. Hujah dia kang ada seorang hamba dia nazarkan kalau lah Nabi selamat balik daripada peperangan ni dia nak kata uh, uh, apa Uh, kompang kan. Tak? Lalu Nabi izinkan. Jadi dia gunakan hujah tu sebagai sunat dia kata orang balik mari jauh ni kita katok gendang. ha. <laughs> Itu antaranya. Lagi ada benda lagi ana tak tengok molek. Ada uh, uh, benda yang dia buat lah Tapi dia wangi hujah-hujah daripada hadis. Golongan sufi ni kebanyakan mereka ni mereka Uh, mentakwil hadis-hadis itu -hadis nas-nas ni untuk membenarkan tindakan mereka ataupun amalan-amalan yang mereka buat. Mereka buat benda ni apa eh? Ni ada hadis gini gini. Mereka buat benda ni mana ni? Ni ayat Quran gini gini gini. Nak? Sedangkan ayat Quran ataupun hadis itu para sahabat Nabi sendiri dan para sahabat tidak faham sebagaimana yang mereka faham. <coughs> Kita ambil zikir joget. Dia ada dalil. Nak? Di zikir joget tu dah, dah ada Ayat Quran lagi dia orang dalil. Nah. Nah. Dia faham ayat ha, apa ni? Uzkurullah qiyaman wa qu'udan. Dia kata berdiri dan duduk itu joget dia kata. Dia faham lagu tu. Ayat Quran dia orang lagi. Dan pelbagai lagi ayat-ayat nas-nas Al-Quran ataupun sunnah dipergunakan sebagai panduan dali bagi dia orang. Kita ambil zikir kalimah Allah. Orang awal dengar memang orang kata, tengok ada dalil Tak? Ayat Quran lagi dia wari. Ha. Sedangkan tidak difahami gitu pun. Ada sustak dikatakan dia wari hadis Nabi tu Tidak berlakunya kiamat sehinggalah tiada orang yang sebut nama Allah atas muka bumi. Tu disebut nama Allah. Ha. Hmm. <laughs> Jadi benda-benda ni dipergunakan sebagai, hmm. di, dianggap itu sebagai dalil. Ha, bukan gitu cara berdalil. Ha. Dalil ni dia kena Quran, sunnah tak cukup gitu kefahaman tu. Nah, kefahaman salafus saleh gua ni dia orang faham. Imam-imam mazhab gua ni faham hadis-hadis ni, ayat-ayat ni tak. <coughs> Jadi Imam Ibn Jauzi kata mereka juga memiliki ha, apa ni <coughs> pelbagai lagi. Ha, bidah bidah yang mereka ada-adakan sepulangnya mereka daripada perjalanan jauh. Hmm. <tuh> Hak kita ni pak sudah dak temu bila nak pergi haji nak pergi umrah kan. Azang azang tak? bang ah. Ha? Leh. Tak. dia bang. Apa hujah apa dah alasan? Perjalanan jauh. Ha? Perjalanan jauh. Ha, dia kait dengan eh, safar, safar. Ha? Kait dengan safar ni ada benda-benda ritual-ritual yang dia buat. Tidak Tak ada nas, tak ada dalil, tapi dia anggap itu sebagai agama. Ha, sebagai agama. Itulah kita kata bidah. Cuma bidah kita kata tidak satu level. Doklah kata kih dia bang ni masuk neraka, dok dok patak neraka. Bab apa eh? Kih bang tu. apa masuk neraka? Eh? Kih baca yasin malam Jumaat, dok gitu. Tak. Ha. <tid> dia bila jadi bidah yang jadi kesesatan ni, apabila kita kekal dengan bid'ah oh kita kita tolak sunnah tu dia kufur dah dengan tak dengan ajaran nabi siapa tahap tu ha tu dia ke arah kesesatan kalau sekadar dia baca yasin dia tahlil dia apa tak ha tu kita kata bid'ah oh, tapi doa siapa tahap sesat ha, tapi bila dia tinggalkan segala sunnah nabi pertahankan ajaran bid'ah oh, amalan bid'ah oh dia ha ni bahaya Ha ni kita kata ha. Ha ni kita kata dia dah menyanggahi nabi dah. Pendek kata bid'ah -oh ni jalan menuju kesesatan. Nah, bid'ah -oh boleh bawa orang gi sampai ke syirik. Bid'ahlah -oh lah yang menyebabkan berlakunya syirik atas muka bumi ini. Dan pelbagai ajaran-ajaran sesat tak ada benda lain asas dia bid'ah. -oh. <coughs> Orang tak jadi sesak kisah beramal hadis sahih. Ha, tak akan jadi sesak. <taps> Tapi disebabkan amalan-amalan bid'ah oh lah timbunya pelbagai ajaran sesak atas muka bumi ini. Abi kita dalam bab perjalanan masuk bab kematian. Ha ni parok lagi ni. Tak. Talbis iblis atas sufi sa ada yang meninggal. Ana kematian. Kita kata bid'ah dalam masyarakat ni ajaran-ajaran pelik dalam masyarakat oh, kita payah kikis buang pertama kait dengan kematian tak kedua kait dengan perkahwinan hak oh, ni payah sikit kita nak berobat oh. hmm. iblis melancarkan dua tipuan dalam perkara ini oh, dia kata dua uh, apa ni talbis tak tipu daya iblis dalam bak kematian ni Tipu daya pertama dia mereka berkata orang mati tidak boleh ditangisi. Beza ni tangisi dengan ratap. Ratap memang dilarang. Nabi melarang kita meratapi kematian. Buana meratapi ni, nak. Menangih habis teh nak, tidak meredai kematian ni sebagaimana perbuatan jahiliah. Ini dilarang meratapi. Adapun menangisi, bersedih sikit itu diharuskan. Tiba-tiba ha. golongan sufi kata orang mati tidak boleh ditangisi. Jadi siapa pun yang menangisi orang mati berarti dia telah menyimpang dari jalur ahli makrifat. Ha. Mana siapa orang pertama hak dia akan terkeluar daripada menyimpang dari jalur makrifat ni? Nabi kita sallallahu ha. alaihi wasallam. Sebab Nabi bila wafat saja anak dia Ibrahim, putera dia Ibrahim, Nabi menangis. Dan sahabat bertanya, "Mu menangis ya Rasulullah?" Ya Nabi kata tak. Ini tangisan rahmat, kasih sayang. Ha. Kita siapa pun orang dekat kita bila mati mesti kita akan menangis. Nangis ni tak salah. Hak yang salah meratapi. Warna meratapi ni katok tubuh. Lah. Cari baju sebagaimana perbuatan jahiliah itu dilarang. Upah orang benda nangis. Ha. Zaman jahiliah tu memang dia ada pasukan pasukan nangis dia bagi di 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 upah sebab apa eh sebab pahamang masyarakat jahiliah dulu kalau seorang tu bila dia mati ramai orang nangis mana dia ni orang hebat bah jadi dia ada orang upah macam pak kita macam kita pergi Johor baru kemarin dak dapat kok dengan di Johor ni dia ada pasukan ni pasukan marhabang dia bagi pak kita ni tak ada dah orang Jauh oh, dia kuat lagi ni. Kadang-kadang puang sungguh. Ha, pasukan marhabang Ha, memang dia pakai sepeseng. Oh kita kata. -kata orang ada lagi ni, ni. ni Ha, tapi zaman jahiliah dia bukan pasukan marhabang. Pasukan nangis ni, ni, ni. dia panggil. Diambil ambil upah untuk menangisi kematian. <coughs> Ibn Aqil menanggapi penyataan ihwal. Tidak boleh menangisi orang yang meninggal dunia tersebut. Bahawa ia merupakan klaim yang jauh dari ketentuan syariah. Maksudnya. Tak, pandangan yang jauh daripada ketentuan syariah. Penyataan tersebut adalah cerita khurafat yang menyimpang dari kebiasaan dan tabiat manusia. Kerana menyimpang dari watak yang lurus, maka penyataan ini perlu ditanggapi dengan apa yang boleh meluruskan watak. Terkait kematian hamba, Allah mengkhabarkan kondisi Ayub saat berita kematian puteranya Yusuf diterima. Guana Nabi Bukan Nabi Ayub tak, Nabi Shu'aib. Eh? Waalaikumsalam. Tak, bukan Nabi Ayub, Nabi Shu'aib. Ha. Nabi, eh Nabi Shu'aib, Nabi Ya'qub. Sorry, eh Nabi Ya'qub. Ha. Gua ada keadaan Nabi Ya'qub. Dalam kita, dalam dalam asa, ya Nabi Ya'qub. Ha. ha. Sebab putera dia, dia Nabi Yusuf. Ha. Hmm. dia tak sebut nama. Fa inna Allah Taala akhbara an <tutupan> nabiyyin karim fa qala wa biyaddat min al huzni surah yusuf. Mana Nabi Yaqub eh salah kan Nabi Ayub. Okey. Terkait kematian hamba, Allah mengkhabarkan kondisi Nabi Yaqub alaihi salam. Sa berita kematian puteranya Yusuf Bagaimana keadaan Nabi aku Menangisi kematian puteranya Tak Tiba-tiba golongan sufi kata tak boleh Tak boleh menangis kepada kematian ni Allah Ta'ala berfirman Wabiyadat min al huzni fahuwa kazim Dan kedua matanya menjadi putih kerana sedih Seolah siapa hampir buta mata dia Tak kerana sedih dengan kematian anak kesayangan dia ni Nabi Yusuf alaihissalam. Dia diam menahan amarah atas anak-anaknya. Sedih berita mati anak seha. Sedih pula perangai anak-anak yang tinggal ni. Yang juru, yang kenang, mati, hilang. Yang tinggal, yang dah belaku belakang. Jadi, dua-dua tu menyedihkan dia. Tak? Sehingga, وَبْيَضَّتْ عَيْنَهُ مِنَ huzni fahuwa kadhim Lagi dia kata benda dan lagi ya asafa ala Yusuf. Benda ucapan ya asafa mana? Ucapan kesedihan. Aduhai duka citaku terhadap Yusuf alaihi salam. Bukan hanya Nabi aku eh, yang berduka. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menangis saat puteranya Ibrahim meninggal dunia. Tak? Nabi menangis menitis air mata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata sungguh mata ini memang menangis. Tak? Nabi bila sahabat tanya, Nabi ucap lagu tu. Nabi kata, "Unda innal aina latadma." Nabi kata, sesungguhnya mata ini menangis. Dak, itu tanda kesedihan. Dak, ah, Dan bukan kata meratapi. <coughs> Jadi kalau dia kata orang-orang yang menangisi kematian tu menyimpang daripada jalan makrifat, oh bisa mu makrifat daripada Nabi. Hah. Ini kita kata melampau dalam ba uh, makrifat ini panggil ha Fatimah radhiyallahu anha puteri nabi sallallahu alaihi wasallam berkata saat rasulullah sakit keras yang sakit nazak nabi dekat nak mati ni yang membawa beliau menuju ajal aduhai betapa besarnya musibah ayah deh ada ucapan dia ya apa? ha dia kata benda wa qurbah dia kata ha wa qalat fatimah wa qurbah abata Masa Nabi tengah nazak pun disebut lagu tu Dan masa ke bumi Nabi pun disebut lagu tu Tak? Fatimah hmm. <coughs> Aduhai betapa besarnya musibah ayah Namun beliau tidak mengingkarinya Nabi tak larang pun ah Fatimah sebut lagu tu Bang, Bila Fatimah dak merasa menyatakan kesedihan Melihat sakitnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum wafat ni. Ha. Siapa pun yang tertimpa musibah pasti hatinya luruh. Mana sedih, tak? Kerana siapa saja yang tidak tergerak kerana sesuatu yang mengembirakan, tak terusik oleh yang menyedihkan, berarti dia lebih mirip dengan benda mati. Mana dia ni tak ada hati perut lagu ni tak? Orang mati pun relax, orang suka pun dia relax. Tak? Beku lagu tu, mana? Ha, dia seperti jamak Ha. Imam bin Jauzi kata Seperti benda beku yang tak ada perasaan ha. <coughs> Sedangkan hati kita ni Memang sifat hati kita ni Hati pun dalam bahasa Arab kita panggil Qalbun Qalbun ni asal perkataan Benda yang berbolak-balik Benda yang tak stabil Kadang gini, kadang gini Dan memang hikmah dia Tuhan Awak lagu tu Kalaulah kata hati kita ni jenis statiklah tu, je tak. Mana tak ada tak berbolak-balik, jairah. Mak, dari kecil sampai ketua gitu je <Gusuh>, tak. Tak ada perasaan dia. Orang mati ke, aksiden ke, musibah ke, banjir ke, ilek, kerah ke. ke. Ha, itu mana hati yang tidak berbolak-balik. Sedangkan hati ni Allah ciptakan fitrah dia memang dia berbolak-balik. Cuma kita nak tak dia berbolak-balik dari kebaikan kepada kejahatan. Sebab tu Nabi ajar kita ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinik. Tak. Nabi ajar doa lagu tu. Ada seorang kita dengar dia doa agaklah dalam sujud dia doa. Dia doa, doa ya muqallibal qulub, dia doa ya musabbital qulub. <laughs> Wahai yang mensabitkan hati, maka sabitkanlah hati aku dalam agamamu. Mana lebih baik ayat dia? Ya muqallibal qulub ke ya musabbital qulub? kita kata lebih tepat lebih kuat ya muqallibal qulub sebab Allah lah yang membalik-balikkan hati tak Allah lah yang membalik-balikkan hati-hati kita ni ada dalam hadis duduk di antara jari jemari Tuhan ni jari jemari Tuhan <coughs> hmm. Nabi SAW menerangkan sisi negatif menyimpang dari watak yang lurus. Tak kala ada seorang sahabat yang berkata, Aku tidak pernah mencium satu pun dari anak-anakku. Ada seorang sahabat badui, Bila tengok Nabi cium Hussein ataupun Hasan cucu dia, Dia kata, aku ada dua belah orang anak, saya kau aku nak cium. Benda <laughs> Nabi tanggapi, Nabi tegur dia. nak mana dia ni tak ada rahmat, tak ada kasih sayang. Mana tak ada hati peruk lah. Nah. Hmm. Dia kata aku tidak pernah mencium satu pun dari anak anakku Dalam hadis itu sebut dalam dua belah orang dia ada anak. No? Padahal dia memiliki sepuluh anak. Hmm. Dia sebut sepuluh anak. Beliau mengutarakan apa yang sanggup aku lakukan untukmu jika Allah telah mencabut kasih sayang dari dalam hatimu. Nabi sebut lagu tu ke dia? Tak. Ha. Seolah dia tengok Nabi buat benda pelik. Dan memang orang badui ni dia ajar anak dia kasar sikit. Tak. Dia ajar cara orang kata kerah. Ha. Sedangkan Nabi ajar dengan lembut kasih sayang. Nabi cium anak dia. Cucu dia ni dok. Ha. Dia kata aku ada 10 orang anak. Seorang habuk aku tak pernah cium. Lalu Nabi kata aku nak no agar ni sekiranya kalau Allah dah cabut perasaan kasih sayang daripada hatimu. Menunjukkan perbuatan gitu tu menyimpang daripada ajaran Rasul. Iaitu tak boleh, rasa sedih. Tak. Buang rasa sedih bila berlaku kematian. Jangan menangis. Oh. Dengan demikian pihak-pihak yang menuntut untuk melakukan sesuatu yang menyimpang dari syariat ah maupun tabiat ah manusia seperti tidak boleh menangis tak kala ada orang yang meninggal dunia bererti dia itu orang bodoh. Jahil. Eh. Terjemah kot Nayu jadi kasar. Lah. Sebut jahil. Beraluh sikit rasa. Kan, hmm yang mengajukan tuntutan atas dasar ketidaktahuan oleh sebab tidak mahu belajar atau menuntut ilmu syar'i. I. Ha. Dan roliknya kita kata gitulah orang-orang sufi ni roliknya dia tak ngaji agama. Dia tidak menuntut. Mereka majoriti mereka ni kita kata lebarlah. Tak lebar. Tak. Dia suka beragama, tapi kurang belajar. Jadi memang Orang yang suka beramal tanpa belajar ni memang ke arah menyimpang tu lebih mudah daripada ke arah kebenaran. Sungguh kita sebut. Kita perhati ada tak orang-orang mari temu kita dia nak beramal zikir tu, zikir ni, dia cedok ambil buku tu, ambil buku ni, tak apa dia belajar. Tak. Maka dia beramal dengan zikir-zikir yang kadang-kadang tak tahu mari mana pun zikir tu. Tak. Makna pun tak tahu. Cuma dia duk kejar ke fadilat oh zikir ni kalau beramal hak ni sama pahala dengan 3000 orang nabi contoh ni dia kejar ke fadilat tu bukan kita bukan nak tu kita nak zikir yang dak fadilat dia wari ha fadilat dia sahih zikir lafaz tu pun sahih barulah kita boleh beramal ha jadi sebab tu Imam Ibn Jawzi kata Golongan ini jahil Dan Bukan setakat jahil Malah nak menuntut ilmu tak, mana nak luk. Dia dok gila cari ilmu laduni dia cari. Tak. Ilmu plek-plek dia nak cari. Sedangkan ilmu Quran Sunnah ada depan mata eh. Tok guru ada ada keliling. Minta maaf sebut sahabat-sahabat kita mengaji Mesir. Kadang-kadang dia tak cari tok guru pun. Gila dia panggil orang Malaysia. Eh. Hok karut maru mari pergi mengaji. Bayar tiket. Belok Ambil hotel pun mata untuk mengajar La ilah mu duduk di lubuk ilmu No. Ulama-ulama Azhar ni Masya Allah Seorang-seorang kadang dua tiga PhD Kita boleh bayang Tak, <laughs> no. dua tiga PhD Tak tabuh dia cari Set orang no. Buka semualah no. Buka semua, tapi itu yang berlaku Berlaku nah. Jadi kita kata patutnya carilah ulama Kita dah duduk berapa hari ni Masih, pergi masjid ni ada ngajar Pergi masjid ni ada ngajar tapi nak cari muka Melayu Gelak gambar Ada orang lain Soma ada Orang Tajikistan ada Indong ada Cari orang Malaysia Jangan Tak lah orang mari ikut talaki dengan harap ni so, Tak tahulah kita jadi Sebab apa jadi gitu Sedangkan Kadang-kadang duduk lama lho, di Mesir Tapi dah aje ngaji dengan harap Macam mana kita Loh kita tengok orang Arab ni ulama Arab ni dia beza dengan ulama Melayu. Dari pertama sudut keilmuang dia sudut keilmuan dia. Keilmuan dia tu Allah. Tak. Ada ilmu sungguh. Nak nak orang mesti Allah kalau dia syarah tu gak. Tak dia kata apa. Orang mesti ni memang dia dia pandai cakap ah. Ha. Beri speka dia tu ra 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 dia sarah. Ha. Tapi sayangnya kalau kita tidak belajarlah. <tuh> Lala malah periksa Di kubur usik <tuh> Kita tengok depan mata Sujuk terus kubur Bukan Melayu lah agak Tak tahulah syiah ke apa Tapi sujuk terus kubur usik Ni tengok depan mata tak dah ambil gambar Allah dahsyat kita tengok Baik kubur usik Lalu ditonton tu kubur badawi Masya Allah situ tu Dah lihat kata apa Tengok Tengok saja kita. Kubur Imam Syafi'i pun sama juga. Kubur Imam Syafi'i, kubur Hussein, kubur Imam, dia panggil Tuk Wali Badawi. Tak, Badawi ni wali, dia kira wali dia, wali abdal ke wali dia, tak tahu. Wang, wali dia. Ha? Oh, wali kutub apa? Wali besar lah. Dan memang setiap tahun, hari haul dia memang pasta gila-gila. Laki puat capur gaul kali. Di Pas, di masjid. Berapa masjid dia? Kalau kita pergi di Tontor tu. Hmm. Jadi dia kata benda. Berarti dia itu orang bodoh. Orang yang jahil yang mengajukan tuntutan atas dasar ketidakketahuan. Oleh sebab, sebab tidak mahu belajar atau menuntut ilmu syar'i. I. Padahal syariat telah memberikan batasan-batasan bagi kita. Syariat ada panduan dia dalam kita beragama ni. Iaitu agar tidak menampar pipi atau tidak merobek baju. Hak ni salah kita meratapi kematian itu dilarang oleh agama. Adapun menangisi kematian sedih kerana orang dekat dak kekasih kita, buah hati kita meninggal ini diharuskan. Nah. Tapi orang sufi dia kerak terus tak boleh menangis. Nah. Kalau menangis menyimpang daripada golongan makrifatullah. Hmm. Pada syariat Allah memberikan batasan-batasan bagi kita. iaitu agar tidak menampar pipi atau tidak merobek baju ketika tertimpa musibah termasuk tak kala ada karib kerabat yang meninggal dunia ha. puak syiah pula melapar kot tu pula tak, geng sufi, siapa tak boleh nangis teruk sebahagian kita tak kumpul-kumpul rata -kumpul tak yang disebut oleh Imam Ibn Jauzi ni ada benda, -benda ni, poin ni bang, golongan syiah dia meratapi husing, siapa dia katak dada bah. tak, Ha tu nak sikit di Iraq. Ha no, puang dia kata dahi. Tak no, dia kata kepala kerana meratapi kematian Husin. Sedangkan benda ni jelas Nabi larang, tak boleh buat lagu tu. Gi ke India Pakistan dah syak lagi, pakai pisah tu. Tak. No. Kapo kapo dia kata siapa kali ni masih ada. Tak. No. Ha. Ha hok dekat sikit ke kita Thailand dengan Indonesia ada juga buat. Tapi gang ni dak dak mazhab Pakistanlah dia pun tak berani nak buat apa dia mazak, mazak irang je. Dia kata dada je. Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Tak. Kita pernah tengok sendiri tu Bukan pernah tengok sendiri, pernah buat sendiri. ha, pernah pergi ke kedutaan Iran dulu. setiap kali hari Karbala, hari 10 Muharram, dengan hari revolusi. Memang dia jeput pondok kita di Kemamang ni dulu. Tak, jeputan resmi dari kedutaan Iran. Tak kata Alakoh tu hubungan tu kuat Kuat sungguh lah Pondok kita tu hmm. Duta Irang main rasmi Boleh bayang <laughs> Bukan pondok learning hmm. aja salah orang kata Salah pula Pondok dulu Pondok sama Pak saudara kita dulu Duta Irang main, resmi, ya. main resmi. Kita, <laughs> rasmi rasmi Kita jun nasyik Tapi perasmian tu Kita jun nasyik Haa ya. <laughs> Okey, ini dilarang oleh agama iaitu tapau pipi kerana sedih ataupun koyokkan, koyok baju, merobek baju ketika tertimpa musibah termasuk tak kala ada karik kerabat yang meninggal dunia. Dan ini perbuatan jahiliah dan ianya dilarang oleh agama. Dosa besar benda ni, eh? dia bukan dosa kecil. Eh? Meratapi kematian termasuk dalam dosa besar. Oleh kerana itu Islam tegas dengan bak kematian ni. Sehingga sekarang ada di kalangan ulama masih kekal larang, larangan wanita ke kubur. Masih kekal. Sebab perbuatan-perbuatan tapau -perbuatan, pipi, cari pakaian ni adalah wanita-wanita jahiliah dulu. Dia meratapi kematian. Nampak tak? Oleh kerana itu Islam tegah. Nabi kata ada apa Allah melaknat apa ni penziarah-penziarah kubur dari kalangan wanita. Sebagai ulama ...antaranya mazhab Hanbali kekas sampai kali ni. Orang puan tak boleh masuk ziarah kubur. Sebab tu kita pergi ke Mekah ataupun ke Madinah... ...jangan berasa hati lah Mereka tak boleh masuk ke kubur bakit. Betul tak? Sebab apa Sebab tu pandangan yang dia pegang. Tengok Itu pandangan yang dia pegang. Ada pun mazhab-mazhab lain mengharuskan. Sebab dia kata... Larangan Nabi yang Nabi kata melaknat orang-orang wanita yang ziarah kubur ni telah ter, uh, telah dimansuhkan dengan hadis yang Nabi kata kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fal an fazuruha. Hadis ni ulama kata membatalkan ataupun memansuhkan semua larangan-larangan sebelum ni termasuk larangan kepada wanita. Cuma jaga adab dia, jangan menangisi, jangan meratapi, tak? Jangan capu gaul, jangan tabarruj ketika ziarah ni ziarah kubur 3 kan? kilo bau minyak wangi dia tak boleh lah gitu tak? itu tidak sepatutnya <coughs> Okey. ada pun sekadar air mata yang berlinang dan hati yang bersedih sebenarnya ini tidak tercela menurut syariah tak salah pun kita menangisi mak kita mati ayah kita mati tak salah ini bercanggah dengan golongan sufi sebahagian sufi kata menganggap benda ni salah dan menyimpang daripada golongan makrifat. Oh. tu tipu daya pertama yang iblis kena kepada puak-puak sufi. Tipu daya yang kedua, saat ada yang meninggal, para sufi pun membuat acara yang mereka istilahkan urs. Di acara ini mereka menyanyi, menari dan juga bermain-main. Oh, ni pening kita, tak je tengok ni. Oh. Mereka berkata kami berbahagia untuk si mayat. Sebab kini dia telah sampai ke Rabnya. ni. ni kita dah aje tengok. Siapa nyanyi, siapa apa ni. Hak <Sukai> pernah kita tengok sendiri. Hanya sambutan Haul. Haul di Amang baik, di Mesir baik ada. Haul ni dia sambut hari kematian. Ni. Dan tempat kita ni, sehari dua ni cuba dihidupkan balik. Dulu tak ada. Dulu. Haa. Dulu kubur Tok Kupaluh tak pernah orang buat haul di kubur Tok Kupaluh ni. Setahun dua ni baru ada Kebelakangan ni. Tak. Terbaru kubur Tok Ku kita. Tok Ku pasir kita. Tok kita yang ke berapa, yang ke tujuh ke, yang ke berapa. Di apa ni. Di Mok Lagang. Tak. Ha? ha? situ pun dia dah start buat dah. Tak silapnya tahun kedua dah ni buat. Eh, tahun kedua. Bila dah dia buat gitu dia tak akan berhenti. Kecuali ada pihak berkuasa yang menghentikan. Selagi tak ada pihak berkuasa yang menghentikan, dia akan kekal dan dia akan lebih meriah. Dia akan tak. Dia akan lebih berpesta. Tak lama akan jadi macam ke Indong. Gua ni kita tengok di Indonesia. Tak. Di kubur-kubur wali seorang orang ni, setara mana. Dia punya hiasannya, dia punya benda. Semua tu bercanggah, semua termasuk dalam larangan yang dilarang oleh baginda Nabi SAW. Hak ni kita boleh baca je lah. Pengalaman kita dah pernah tengok. Sapa ha. Siapa menyanyi, siapa alak, menari berkosidah mungkin ada. Hak tu kita pernah tengok. Tempat kita pun dia buat dah. Ha. Di kubur Tok Kupasi kita dah tahu. Di kubur Tok Kupalu memang dia buat. Dia berkosidah. Dia ngatik. Tak. Dia buat tahlil kubur ni. Ha. <tuh> apa lagi dia buat? mak uh, Mana dia buat upacara lah. Sapa perekat kalau berkosidah ni Sapa dia bergendang di kubur nah, ini perbuatan-perbuatan Tak ada orang lain buat benda ni Melainkan golongan sufi Tak, nah, golongan sufi Begitu juga golongan syiah Syiah dia meratapi Syiah siapa tak dia meratapi Tak, nah, syiah dia ada satu Amalan dia, dia panggil Amalan membaca doa kumai nah, Kumai ni dikatakan hamba kepada Sayyidina Ali Lalu Sayyidina Ali hadiah di satu doa yang panjang sebagai amalan dia. Dalam dalam arahan Sayyidina Ali tu doa ni mesti dibaca. Setiap minggu, setiap malam Jumaat. Tak boleh baca setiap malam Jumaat, baca paling kurang setahun sekali. Tak boleh baca setahun sekali, bacalah sekali seumur hidup. Doa aku dia panjang juga doa tu. Tak. Di mana dia baca benda ni? Biasa dia buat di Karbala ataupun kalau di Iran di Qom lah di di kubur di kubur siapa? Khomeini. Tak. Da. Dan dia meratapi. ya eh? Meratapi. Kalau kita dengar dia baca, Google sekali. Doa mai. Ha. Tengok, oh memang sedih lah. Ha. dengan bahasa, bahasa Parsi pula orang tak. Ha. Dia mendayu-dayu dia baca hmm. tak. <teng> ada tiga talbis iblis atas kaum sufi terkait hal ini. Ha. Dalam bab poin ini pula ada tiga talbis di sini tipu daya. Pertama, sunnahnya adalah keluarga duka dibuatkan makanan. Kerana mereka disibukkan dengan musibah yang menimpa. Ingat, sunnah bila berlaku kematian ni jiran tetanggalah buat makan. Bukan tuan rumah si mati tu buat makan. Tak. No. Hak tradisi kita ni bercanggah sikit, mukhalafah sikit dengan sunnah Nabi. Nabi pesan bila berlaku kematian kepada Ja'far ja bin Abi Talib Nabi kata isna'u ta'am li ali Ja'far. Nabi kata tak. Tolong pakak beri wata makanan ke keluarga Ja'far ni sebab berlakunya musibah kematian dalam keluarga tu. Mungkin dia disibukkan dengan urusan jenazah. Tak tak sempat tak dan awak makan ni kita lah awak makan. Tak. Ni dia pula kena awak makan. Bukan sekali tiga malang pula <laughs> betul-betul. Kau pagar lagi tujuh malang betul-betul. Keluarga si mati kena awak makan. Gitu ke sunnah? Tak. Bukan sunnah gitu. Tak. Sunnahnya, sunnahnya adalah keluarga duka dibuatkan makanan untuk dia. Kerana mereka disibukkan dengan musibah yang menimpa. Sehingga tidak sempat membuat makanan untuk diri sendiri. Bukanlah sunnah bagi keluarga duka membuat makanan untuk disuguhkan kepada orang lain. Pak kita, nyakit ni ada? Tak. Mari mana nyakit ni? Mari dari pokok-pokok -pok sufi ni. Tak. Pokok-pokok -pok tasaruh ni. Dan sekarang ni, dah dianggap seperti agama. Kita tak boleh larang Larang kita pula kena jaga tak? Ha. <coughs> Dali yang menganjurkan agama Membuatkan makanan kerana adanya yang meninggal dunia Adalah hadis sahih Dari Abdullah bin Ja'far Dia berkata saat berita kematian Ja'far tiba Nabi SAW bersabda Isna'u li'ali Ja'far ta'aman Fa'innahu qada ja'ahum ma yash'uluhum Ini pesanan Nabi dan ini panduan kita dalam bila berlaku kematian. Nak Kita hak jadi AJK Masjid Surah ke? Kita JPKK ke? Cuba buat benda ni. Cuba kita perhidupkan. Tak. Berlaku kematian dalam rumah. Okey. Pihak Surah, kita buat makan tiga hari rumah ni. Nak Kita hantar makanan. Untuk keluarga si mati ni. Itu lebih mengembirakan dia. Tak. <tuh> Buatkan makanan untuk keluarga Jaafar Nabi kata Kerana telah datang kepada mereka Suatu musibah kematian Yang ia menyibukkan diri mereka Memang bila berlaku kematian Memang sibuk Tak Orang-orang yang pernah hadapi kematian Dalam keluarga Memang kita disibukkan Usangnya Tak Usang jenazahnya Kalau mati di hospitalnya Usang Nak keluarnya Macam-macam Tak -macam. Sehinggalah Sapal sesar ke bumi Barulah sesal usang kita Barulah Habis Tak Uh, kesibukan kita tu. Jadi memang sunnah terbaik yang Nabi ajar orang-orang dekatlah jiran tetanggalah, kau kerabat orang dekatlah tolong pakai mari atau makanan. Leh supaya memudahkan urusan dia. Tu pertama. Mana sunnah suruh buat makan, tiba-tiba sufi ajar keluarga si mati kena buat makan. Kedua, talbis iblis kedua, mereka mengem bergembira untuk mayik dan berkata dia telah sampai kepada Rabnya. Kegembiraan ini tidak beralasan sebab kita tidak yakin apakah si mayik diampuni dari segala dosanya atau tidak. Apa jaminan kita untuk boleh mengembirakan di hadapannya padahal mungkin dia termasuk orang-orang yang diseksa olehnya pula. Tak. Kita tahu mana. Kita sebagai orang hidup kita tak boleh tazkiah, tak menyucikan orang mati tak boleh. Dan kita tak boleh nak kata Allah. Dia ni memang gelak gambo dia memang neraka dah ni. Tak boleh kata dulu. Nak buat sedap ayat pun tak boleh. Nak mapuh tu pun dia pun tak, tak boleh. Cukup sekadar kita mendoakan keampunan, mendoakan rahmat untuk dia. Tu hak Nabi ajar. Tak. Pak kita dia biasa. Pak kita buat. Pas sudah mayang. Ha? Apa yang kamu kata pada mayat ini Tak ha. <laughs> baik ha. Tak perlu kok Sebab itu Nabi kata Fala tuzaku ala anfusikum Tak Mu jangan Tak beri tazkiyah, Menyucikan jiwa ke jiwa kamu Sebab kita dah tahu Apa kedudukan dia di sisi Allah Cuma kita husnuzah Bersangka baik Tak perlulah kita Baik Baik Tak Baik gua ni tak mayam bang ni Tak ha. Ah ha, tapi yang Nabi ajar, akhlisu doa ila akhikum. Dan ikhlaskan doa kepada saudaramu Nah, dengan kita doakan dia, Allah maafirullah wa rahmu. Nah, dan sunnahnya kita kata, dalam semayang, dalam semayang jenazah tu, kita bersungguh doa. Panjangkan doa. Kita tengok kita pergi Mekah ke guna. Doa. Pak kita, dalam semayang jenazah, pendek dia doa. Kita tak ada habis teh lagi. Dia tak akan takbir dah. Ha. Kita Tak iman ke Tapi sudah je semayang. Ha, hak tu panjang tiga kali pada semayang pula dia doa. Dengan tahlilnya dengan baca tiga kunnya dengan Fatihahnya pula. Hak dalam semayang tadi pendek rekah aja. Allahumma fi wa rahamu, sudah Allah pada kat takbir. Ha. Tidak kita kata dalam semayang ni panjang kan. Semayang itulah doa untuk si mati. Semayang itulah syafaat untuk si mati yang kita minta. Wah. Jadi bersungguh berdoa. Doa sungguh-sungguh. Dok panjangkan doa dalam takbir yang ketiga itu panjang tak? Hmm. Boleh, tak ada hak ha -ha. dalam termasuk dalam sunnah nabi kadang-kadang nabi mengulang-ulangi doa yang sama tak ha? meminta benda yang sama Ha, cuma yang terbaik kita kata, kita hafal lah doa-doa yang wari ni. Tak? No. Ha, tak ingat doa, boleh pergi ke bilik mayak. Ada siapa ni? Cik no. Cimi buat ada situ. Doa-doa <laughs> so, doa -doa untuk semayang jenazah. Ada. Eh? Apa Dan kita panjangkan doa. Tak? Eh? Jadi, kita tak perlulah uh, kata, Uh, bergembira kerana orang dia sapa ke Tuhan di mana kita tak tahu kedudukan dia mana. tak kira lah dia ni masih dia hidup dia orang soleh ke ah, ataupun dia jenis orang tak semayang bang ke nanti kita stop kita cukup hanya mendoakan jika dia baik moga-moga kebaikan di sisi Allah jika orang dia orang yang tidak baik tak semayang ke apa ke maksiat ke masih dia hidup kita mohon pengampunan Allah untuk dia cukup gitu tak <tuh> Ni siapa kadang-kadang ada -kadang, orang dia tak pergi teruh mayang. Tak. Alasan dia dia ni gini, dia ni, ni maksiat, dia ni fasi dan macam-macam lah. Dia tak pergi mayang. Gitu ke syariat? Tak, bukan gitu. <coughs> Tambah-tambah saya masjid surah ni. Oh, hak dia jawab tang. Oh. Dia punya eh dia tu siapa-siapa hak -siapa, tak mari masjid kita tak akan pergi sembahyang jenazah dia. Khuduh. Kena dah konsep dakwah tu kita tu. Kena lasung, tak kena oh, langsung tak. Buka. Kau kata tak pergi Kau serabu pun tengok muka mu Wah, sepatutnya Gilah Mungkin dia Hak si mati ni Kita dah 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 tarik dia Mari surah masjid Anak-anak dia tak. tak Tak Keluarga dia Oh, tengok Tok Imam Mari mayang Ayah tak je pergi pun sejik Dia pun malu mati Dia pergi sejik Ni dia pakai kerak tu Mana-mana orang tak mari Masjid surah Kita tak akan semayang jenazah Untuk dia Dia orang lain Oh, tu Faham Siapa pengusi masjid? <tuh> Letih lah gitu. Okey. Umar bin Zar berkata saat puteranya meninggal yang menyita perhatianku adalah rasa haru atas ke keberuntungan kamu bukan sedih atas kehilanganmu wahai anakku dari ummu ala Bahawasanya dia pernah menceritakan ketika Uthman bin Maz'un meninggal dunia Rasulullah datang menjenguk lantas aku berkata Semoga Allah merahmatimu Wahai Abu Sa'ib Aku bersaksi untukmu bahawa Allah telah memuliakanmu Mendengar pujian itu Nabi pun berseru Dari mana kamu tahu bahawa Allah memuliakannya Sahabat ni tak ha, Uthman bin Maz'un ni sahabat Tak Bila ada keluarga dia kata Allah telah memuliakanmu Nabi kata mutahu mat dengan Allah muliakan dia. Mak. Jangan kita tak boleh beri tazkiah. Walaupun kawan baik kita, walaupun kita anggap dia ni soleh. Oh kata dia, dia ni ahli syurga dia ni. Tak, dak nanti dulu boleh. Kita sekadar mendoakan saja. Geng-geng sunnah ni kadang-kadang ada orang yang melampau ni. Dalam bila berlaku kematian, uh, orang-orang yang kita tak setuju tak, tak boleh juga kita siapa melaknat siapa kita tak sepatutnya tak bukan begitu sunnah kita sesama muslim ni walaupun mungkin kita tak belagangin dia kita tak setuju dengan dengan pandangan-pandangan dia dengan amalan-amalan uh, dia cukup sekadar kita mendoakan Allahumma fi'lahu arhamhu tak cukup lah tak perlu siapa kita oh telah mati seorang yang dan ahli bid'ah oh, hatamu ke bumi ini. Tak sepatutnya yang gitu. Ha. Baru ni berlaku seorang Habib dia memang mati ya. Kan? Ada di kalangan kalang geng-geng kalang sunnah hak sadiq ni. Oh. <laughs> dia maki, dia kutuk, dia apa. Apa kita nak kutuk dia orang dia mati dah kan? Tak. Apa faedah kita kutuk? Buat dosa kita je. Tak mendatangkan kebaikan pun tu. Dia dah tak mendatangkan kebaikan untuk kita. Cukup kita Allahummaghfir lahu warhamhu. Kita dah tahu dia di sisi Allah gani walaupun kita tahu, kita tak setuju dengan bid'ah oh yang dia bawa. Tak, bid'ah oh yang dia seru, ya. Tapi batang tubuh dia, dia dengan Tuhan. Kita mana tahu kan, tak? Okey. Ketiga, mereka menari dan menyanyi dalam acara ini. Sehingga perilaku ini membuat mereka keluar dari tabiat wajah manusia. Nari, joget tu, tak? Iaitu bersedih kerana berpisah dengan jiwa si mayit di sisi lain jika memang orang yang meninggal dunia itu diampuni maka tarian dan permainan tetap tidak layak dijadikan sebagai ungkapan syukur sedangkan jika si mayit termasuk ke dalam golongan yang diseksa mana luapan ekspresi kesedihan dari mereka dua-dua ni tak patut tak ah ha, dia buat mana dia buat nah walaupun kita kata si mati ni dah diampuni tak sepatutnya mu sampai joget sampai no, menyatakan kegembiraan tambah-tambah kalau lah si mati tu diazab diseksa tidak diampuni no. mana kesedihanmu Sapa mu <coughs> joget men menari ini tiga benda yang dilakukan oleh sebahagian golongan sufi-sufi yang melampau dalam bak dan no, upacara kematian ni <coughs> habis sini kita boleh Huh? apa? Hmm. Boleh eh? Sekadar tu saja yang kita bincang. Lepas ni kita temu. Di tempat baru kita lah. Ha? <tuk> ha? Di wadi Quran eh. Kita akan tutup dulu. Nak sedih rasa. Se. <tuk> Lama ni kita guna daiwang ni. <tuk> dah tahu, Tak dah. Ha? Dah. <tuk> tolak Covid. Ya, lambat. <coughs> Wallahu alam ada soalan ke ada benda yang nak dibincang? <coughs> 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 hmm. ada nas dia buat hari tapi tak tahu hadis daif eh ke lagu mana ada tak dia ambil lepas tu dia baca tiga kul ke apa dia baca Wallahu'alam alam <coughs> adalah tapi tidak sahih <coughs> tidak sahih hak sahihnya ambil aja kita masuk jenazah ni <coughs> hanya baca bismillah wa ala millati rasulillah orang hujul letak jenazah tu saja <laughs> Bismillah wa ala millati Rasulillah Ada riwayat wa ala sunnati Rasulillah <coughs> Kita hok jula tak mayat Kita hok jula turun bawah orang <gromagnet> Biasanya orang paling dekat dengan si mati Hak sunnahnya hok ha turun mayat ni Nak Hok turun pula Hok turun dari kaki ya Dari kaki Sunnahnya dari kaki Hok turun Itu cara dia Dan yang terbaik kita kata Tak perlulah pakai kanda sepatutnya. Kalau boleh tanpa khanda itu lebih menepati sunnah. Semulia-mulia batang tubuh Nabi pun tak pakai khanda Tak. Khanda itu apa ya? <tuh> Leni lah kurang sikit pakai playbook. Ha. Mari kita cik bok je. Ha. Apa Khanda dia bahan playbook tu. Kayu papang. Papang keset tu. Oh. Tak. Bang. Amari kita tak Kita pakai yang rumah pocik bok lagi dia kata roh. jadi parut sangat. Ha. Berapa ya paling kurang tiga ratus, empat ratus rak. Ni, tu. Tapi alasan bila Anam berlaku kematian, mak Anam meninggal, arwah ayah pun meninggal, dulu akan kandil berlaku. Anak kerak sesa. Tapi adik-adik kata, tepat apa alasannya dia kata, tanah kita ni tak sesuai. Tak boleh nak buat liang dia lah pun tak boleh, nak no, tengah tu pun tak boleh. Terutama kalau di kubu Jabu tu kan, dia tanah berpasir. Katanya kalau di Kemamang ni belah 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 uh, apa pasir gajah nak. No, mungkin betul. betul boleh kerak. Ke hangit tu. tanah Ah, hak tanah tambung eh. Ah, ha, mungkin. Hak hmm. setakat anda dengar menu no, apa ni belah pasir gajah ni no, boleh buat liang. Hak tu lebih baik gitu kata, lebih baik. Dan ucapan masa kita sebut letak tu tu Bismillah wa ala sunnati rasulillah Ataupun wa ala millati rasulillah Itu sunnah Wallahu alam <coughs> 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 Dia hasal memang dia kena tanuh Memang letak atas tanuh Cuma pak kita ni dia duduk akhanda Dah akhanda atas jadah pulak Wah. Jadi Tak? itu benda asal memang kita letak tanah-tanah. Juga ha, kepentingan yang untuk betul tu tak ada salah lah, tak ada syariah. Dia cuma nak betul kedudukan posisi. Tapi kalau ada dengan tak fadilah-fadilah tertentu wallahualam. Hok kata letak ambil kepal baca tu memang ada tapi dhaif lah. Tak. Dhaif tentang ambil kepal lepas baca. Dia suruh baca benda Fatihah ke benda ingat ada baca sekali. Dia suruh. Adalah ha. <coughs> <coughs> Munjiat dia kira. Tak, benda yang menyelamatkan dia. Tak, yang menyelamatkan dia hanya amal dia. Kita kata. Kita hak hidup ni hanya boleh mendoakan doa supaya Allah ampun. Tu je kita boleh buat. Hak tahlil, hak apa, hak tu rekaan semua belum tentu. Tak kita berkerak, hak baca yasin ke apa dak. Ada yang kata siapa tapi belum tentu. Hak yang insya-Allah yang memang Nabi suruh kita sungguh buat doakan dia. Dak supaya dia diampuni, supaya dia dirahmati. Okey. Wallahu'alam subhanakallahumma wa bihamdika syahadu an la ilaha ila anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.